Cakap. Wow. I love you, Junho. Love you too. Ah, cakap kaki love you too. Si Hong. Ha? Wei, 你进来吧, 你按几多了呢? 600多. 哎,我忘了。紅的。你沒去,你有沒有什麼回啊?哎,點起。回哦。沒有去,沒去,沒去。你沒有去,沒去啊。沒有。不夠分數啊。ranking,不夠。不夠分數吧,可是你 standard 啊已經到那邊了,你去打同分比啊。哎呦啊。 我们 next 两个星期要 ranking 了咯，诶，你没有打 ranking 啊？上个星期没有，你有打没？没有没有。Jacky 阿妈，哎，Jack，什么？卡了还要进来先？哎，Jack用 filter 哦。 你不用 filter， 你这样帅，你那也要用 filter。要 filter， 哇，全部人love你哦，哎，谁要进？Jacky啊？Jacky，哎，不是，对啊，不是，Jacky在我前面嘛，哦，我Jacky，哎，这个 filter 帅，这个帅，加油 ，I with you， 加油，对啊。 没有看吗？没有，我是50块吧。你赚了几多钱？150。啊，好啊，嗯，高啊，那个就又给宏伟绑一只那个50块了。我知道，有个 filter 前面很酷诶，有别的 filter 吧？然后我先给你用 filter。 有漂亮的 filter 啊！你看我 filter 全部很旧啊！你的 filter 全部给你用诶，不用不用，很好用啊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 ，
Bệnh dinh, bệnh dinh. Yêu anh chàng, mình chẳng xoay, bị ông filter. Filter 是玩玩而已。啊，不是 cover 那个 pimple 那些的。我现在应该是没有 pimple 了。高啊。等一下我介绍，等一下我要介绍你用一个，用一个那个面膜啊，面膜用了就没有 pimple 了。可以可以可以。Cakap boleh. Apa you mau? Bye. Apa you mau? Bye. Ihe. Ada, tak ada you sini ya. Itu kurang sikit lah. Lami. Lami. Wo mai mian mo? Meiyou mai la.广告，你卖面膜啊？喂，我跟你讲，狂风赚很多钱的。打广告，卖什么面膜？这个，我帮你卖嘛。啊？我可以做你 manager， 我帮你卖面膜。你要卖什么面膜？我卖我穿过的面膜呀，谁要买？我觉得有人会买哦。人真的，我觉得有人会买。Ada orang mau beli liang benda pakai minyak masak. Pasti tak ada orang beli lah. Kau tengok saya pakai apa? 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 Kau tengok sayaI think sorry condition is good lah. It's good. Yeah. Or maybe I can go ask him.
就狗，他住什么房子？住楼下。他自己的房间啊？啊？自己的房间啊？是啊，是啊，自己房间。等一下，等一下，等一下，等一下。OK， 我礼拜一个。可以可以可以。Thank you. Invite, invite Jackie, please. Prove Jackie Hongo. Prove Captain Sam. Seagan Brad. Captain Champion. Seagan Captain. 不是中间吗？哎，他在中间了。哦。他在 C 位。Your English very tokong. Fight tak faham ke? Faham. English. Dun hao kirim salam pari Izzuddin. Eh, Izzuddin gak German. Sejak pen. Sebaik lo. Dah dah, masuk balik. Ni si tu dah tahu, tahu kan? Tengah ni 600 tu, ni tu. Reply apa? Reply me. Boleh reply lah. Comment saja. Jaira Yudara mix kan. Send request kepada Izzuddin. Dia ada dekat Jerman ah. Hello, hello, hello. Yun San, Yun San si tu tu. Wah, tak tahu lah. Fans, lu fans ah. Wah, mana tahu tu tu si. Wah, fans oh. Kuahami message. Kuahami message ah. Kuah lu text wah message oh. Cekik cekik. Jackie, Kilo. Oi, oi, Jack. Kevin. Post sikit. Post apa? Tak ada apa post sekarang. Junhao, when is your next tournament? Wah, Yunshan, Junhao, forget you, di. Oh, 我应该懂是谁哦，他应该是给那个，给那个，没有错啊，给那个，没有给你花啊，我不懂是给花还是给那个请帖那个应该，我不知道，我听有人跟我讲过，他好像是给你花，都是 ，Jun Hao B A D C two girls you forget the 啊，这样子讲不对 ，two girls 你应该讲你是尖叫的那一个啊，全部人就知道你。Confirm join Polish Open 哥，kalau tak ada apa saya akan join lah. Ada take photo dengan you, saya tak tahu ni. Junhao guna data or WiFi BM? Saya mel. Sebelum ada satu set pakai teman lah. Hey, Daniel. Apa? Ah. Ni jis, ni jis, ending ah. 21号。你写信给亮，他应该是直接丢进垃圾桶吧？那我收。21号，神经什么？要去比赛啊 ？Yes， 马路波东人木。去什么比赛？有啦，有比赛啦。什么比赛 ？Gala Open。啊 ？Gala Open 哦，没啦，等下我跟你讲啊，明天，明天我跟你讲。哦 ，Secret 啊 ，Secret 啊，你去的比赛 Secret 啊 ？Secret 啊 ，Secret 啊。这是有人跟我讲的，有路有人跟我讲。Oh. Ada Haikal, ada Haikal dekat bilik dia orang. Dia bagi orang sini.
为了看你加入 club 的那个什么 club 哦，爸爸，谁不来加 club？ 哪有 ？Jun, how you keep my keep what？ keep what？ 你这丢掉。没有丢，没有丢，是他问 keep 什么的，应该还有啊。The sport club 啦，什么是 the sport club？ Happy birthday to me。他的信应该还有，他的信在我的橱里面应该。谁？你买小小，但是有公头的老公。信心耶，以后啊。读啊，你在哪去读啊喂？啊？你在读啊？买啦，但是在拍谁？我不会拍谁啊！我跟你讲，他更 happy 啊！你相信我。你拍谁 ？set 了啦。But 唯一 ，I'm not so sure. But so far, he's so good. 谁打的 roommate？ 这个，这个。猴哥，猴哥。Yun Hao, first time I see you. Banyak cakap.Saya memang banyak cakap. Tengok lah banyak cakap. Yes, saya baru potong rambut. Sosang sang tai de shi pi. Oh, sosang sang tai de shi python eh. Hao ge, xie pi zhen. Hao ge, xie. Nan cai kat me. Wo bu zhi dao eh, na ge ka quan bu zai na ge zhi dai li mian eh.嗯，那个纸袋子早丢掉了，我看。下个比赛应该是 Olen。哎，那jadi roommate you boleh ke juga? Susah sikit lah. Saya hanya accept. Saya hanya accept. Cantik meh perempuan.Itu bukan saya cakap. Tapi itu betul kan? Hah? Tapi betul kan? Tak ada, tak ada. Hmm. Itu you cakap saja. Hmm. You sama ini kerjanya ke? Tak ada. Woi.Baik, masuk semua. Insya Allah. Jun Hao handsome dua sekarang. Maksud dulu tak handsome lah. Kan ni siapa nak cerita yang cerita yang cai pada suruh ni. Ini semua ni memang. TikTok ke tu, betul-betul. Dia cari content. Cari robot. Aku pun tak tahu Zhiyong yang tak ada letter.Jun Hao, you muka macam Coach Wong Chun Han. Itu yang sial tu, itu. Yang lain maybe semua betul, tapi yang ni confirm salah. Jadi, apa tu? Tengok new kuah. Okay lah, izip lah. Kena saya, kami suci. Wih, kau kami nak kau. Ah, kami suci. Oh, apa tu? Ini soalnya dia. Ada pun tu, ada pun mungkin baik. Wih, mudah tu, meh. Mudah, mudah. Nee, yang tu. Wah, apa tu?出去了啦，我隔壁啊，我隔壁。
大家猜一下我隔壁有谁。Aaron and Junhao sama umur. Dia orang kita ya. Jube dengan Junhao sama umur. Jauh lah umur kita. Saya boleh bully dia. Dia tak boleh bully saya. Kita Junhao macam kosong. Haikush. Haikush. Semua tu Haikush. Hai, Vijay, macam ni Wong Jun Ha. Wong Jun Ha. Semua? Dia orang macam ni Haikush. Haikush Wong Jun Ha. Nari yo, nari siang o. Wei, Hong Wei jang yu deng siang eh. 很多人嘛是假的，谁？没像哦，因为我看到我那里东西哦。Yes, I had a DM. Respect. 隔壁是 BABC 里面最矮的那个，你们猜看是谁？我的。没有 ，C game 最矮是 C D。B A D C B A D C。啊 ？Main Steam。哦 ，Main Steam Main。啊 ，C game C game 也是差不多啦，也是最矮那个啦。Junhao versus Jairo single agak-agak siapa menang? Mestilah aku. You cakap pun tak berani asyik gelak-gelak. Wait, kalau saya menang lah, saya pergi main itu Thomas Cup je lah. Tak apa, you main cara dulu. Junhao tak nak try main double dengan I ke? You siapa? Kutuk si Bei Pai lah. Dia kong lah Hokkien Bei Pai lah. 我学嘞，我学嘞。自己的一百五。Jackie。Tadi, you know, tadi. 1.85. 1.85. Terbalik tu, 1.58. Jackie, 你旁边吗？在啊。啊，坐在那边呢。Saya bagi tunjuk yang dalam BM paling tinggi ni 1.85 ni. Paling tinggi. Hai 1.85. Itu yang tengok makan dinner, makan ni minum Coca-Cola macam mana 1.85. Kau bohong ni lu. Ha? Kau bohong ni lu. Biarkin lah. Song-song ni lah. 你对过哪一个厉害的球员啊？怎样讲哎？很多。Siapa 1.58? Siapa lagi? Saya rasa sesuai lah dengan itu Jenis Jateng eh. Sesuai lagi. Mau intro lah lagi. Agak sih. Lagi you say makanan kantin your favorite. Suddenly tapau food pula. Liu tu lah. Jackie friend 都笑他.
有读到哪一个讲他讲 Jackie say makanan canteen favorite 但是 order makanan pula 瑞 Jackie say he is 185 you believe? you believe? Jadi tak live dekat TikTok ke? Dia gini TikTok meh. Junhao bully Jackie ah, senior jahat ni. Tak biasa lah dia bully orang. Bully, saya beri makanan bagi dia makan. Aku sakit lagi. Eh, tua 3分钟我要关了欸。你关啊，我多一下我要睡觉。对，可是我关都是关了的吗？是啊，我睡觉。来啦。pakai lipstick ya. Junhao pakai lipstick. Where Lim Chong Kim? Who's Lim Chong Kim? So what? I don't know. Haha, never mind. Jackie, I trust you 185. Itu yang siap tu. Tapi saya sekarang tengok-tengok macam 158 pun tak sampai lah. 158 tak sampai agak weh. Jauh sangat tu 1 1 8. Cok, kenapa? Cok mana? Lagi you better wear Gucci Gucci shoe. Cepat sih. 没有啦，可是有人写到我讲话。Why you want people one room 的 ？Last time I same room with Jam, now no more. Jam no more. Thanks, Wilson. Oh, so bad, you know.Tapi aku tak suka Alec Motion ni. Alec Motion aku tak ada, aku dah beli lah. Aku punya kalau aku beli tak ada jual. Baik dah, baik baik. Jangan lagi jahat. Faik lahir tahun bila? Tak boleh cakap, dia tak nak beritahu. Jared and Junhao, what is your ideal type? Awak ni siapa, 哪一种女生？文静文静，我喜欢啊，我喜欢像你这样的女生。啊，那这好像是马来人问的、啊，你跟他讲华语，他那也明白。Tinggi junho berapa？ Tinggi berapa？Kalau Joki 187, saya 200 lah. Jun, how like layan awet Japan ke? Kawan. Tapi mana pun layannya. Amerika semua dia pun layan. Dia orang pun ada saya layan ni. Saya reply satu-satu eh kalau saya nampak. Junhao nanti try TikTok dengan Jairo. Wah, Junhao itu dia weh. Saya tak ada TikTok. Saya tak ada TikTok, tak boleh try. Tak apa, tak apa. Create ah. Okay, create ama. Ha? Okay, create ama. Dia create dan ali. Jangan create. Create TikTok lah, minta apa ni lah. Wo lin TikTok tu miu download lah. Jadi minta download, minta download. Ah, okay. Okay lah, weh. 我要关了。啊？东西要做，我有东西要做过，我要关了。Okay, okay, okay. Go, go, go. 我自己来，我自己来。我来跟 Jackie。Okay, bye bye, bye bye. Jackie, 150。拜拜拜拜。云山，云山是什么？